but the ketiga yaitu surah Az-Zukhruf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi wa Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bertemu kita di dalam perbicaraan surah yang ke-43 yaitu surah Az-Zukhruf, surah yang diturunkan di Mekah mengandungi 89 ayat. Secara umumnya surah ini menceritakan tentang perkara-perkara yang menjadi hiasan dunia. Az-Zukhruf itu bermaksud hiasan, perhiasan dunia daripada manusia daripada harta benda daripada uh, pelbagai jenis uh, makhluk yang Allah Taala ciptakan dan sebahagian daripada manusia iaitu kaum Quraisy menjadikan perkara-perkara ini sebagai tujuan, hadaf di dalam kehidupan mereka lantas uh, meninggalkan Tuhan uh, ataupun mensyirikkan Allah yang menjadikan segala perkara-perkara ini juga menjadikan mereka itu sendiri. Di dalam ayat yang ke-16 hingga ke-21 di dalam surah ini Allah Taala menceritakan menghikayatkan perkataan orang-orang musyrikin yang mana mereka itu menjadikan bagi Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai anak mengatakan Allah Taala itu mempunyai anak, bukan semata-mata anak tetapi menjadikan mengatakan anak perempuan itu adalah anak Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala anak lelaki itu adalah anak bagi mereka kerana pada zaman dahulu tradisi ataupun uruf mereka adalah uh, anak lelaki itu lebih hebat, lebih kuat, nak mempunyai kemuliaan. Uh, manakala anak perempuan itu sesuatu yang tidak diingini. Kerana itulah kita melihat sebahagian daripada musyrikin yang itu mereka apabila mendapatkan anak perempuan, mereka akan tanam, mereka akan bunuh hidup-hidup. seperti yang berlaku kepada beberapa orang sahabat Nabi. Sebelum daripada mereka masuk ke dalam agama Islam. Seperti yang disebutkan di dalam surah ini. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلْرَّحْمَانِ مَثَلَا ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًا وَهُوَ كَذِيمٌ mereka diberi perkhabaran bahawasanya isteri mereka melahirkan anak perempuan yang mana mereka menjadi anak perempuan ini adalah anak bagi Allah Subhanahu wa taala mereka menunduk wajah mereka kemuraman wahwa kadhim dalam hati mereka mereka merasa sangat marah kenapa kerana menjatuhkan ego seorang lelaki apabila mendapat anak perempuan pada zaman dahulu jadi mereka ini mengatakan Allah taala itu mempunyai anak ha, bahkan mempunyai anak perempuan dan sebahagian daripada kaum musyrikin Quraisy ini mengatakan malaikat itu merupakan anak perempuan bagi Allah Subhanahu wa taala malaikatah malaikata alladzina hum ibadur rahman inatha ashhadu khalqahum Allah taala mengatakan Apakah mereka melihat penciptaan Allah Ta'ala kepada para malaikat itu? Satu ketabu syahadatuhum wa yus'alun. Penyataan mereka ini, penyataan dusta mereka ini, Allah Ta'ala kata, akan ditulis dan mereka pada hari kiamat nanti akan ditanya tentang persoalan ini. Begitu juga Allah Ta'ala mengatakan, Wa qalu law sya'ar rahman ma'abadnahu ma'lahum bithalika min ilmi. Mereka menisbahkan kepada Allah Ta'ala. Kalaulah Allah Ta'ala itu tidak menghendaki, nescaya kami tidak akan menyembah malaikat itu. Nah, Kerana sebahagian mereka itu pula menyembah para malaikat yang mana mempunyai peranan tertentu seperti yang menjadi hikayat di dalam tradisi agama mereka dua malaikat yang turun ke bumi kemudian mengajarkan sihir dan seumpamanya kemudian ada malaikat lain yang kemudian ditamsilkan menjadi menjadi patung lalu patung itu disembah oleh para uh, orang-orang Quraisy ini dan begitulah bahkan ini semua adalah satu bentuk syahadah satu bentuk persaksian daripada para musyrikin ini tentang uh, Allah Subhanahu wa taala satu perkara yang tidak benar persaksian yang palsu dan mereka semua akan dipertanyakan, dipertanggungjawabkan terhadap pernyataan-pernyataan dusta ini. Namun mereka mengatakan balqalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihi muhtadun. Kami ini menyembah patung, menyembah malaikat dan menyembah seumpama ini, itu adalah berdasarkan agama nenek moyang kami. Kami melihat bapa kami, kami melihat datuk nenek moyang kami melakukan perkara itu, maka kami juga melakukan perkara itu. Kami tidak menambah-nambah dan kami tidak mengurangi perkara tersebut. Inilah yang dipanggil dalam akidah sebagai taklidur radik. Mengikut secara buta tuli. Eh, tidak tahu kenapa uh, perkara itu dilakukan tetapi, ya melakukan sahaja. Eh, kerana apa? Kerana melihat Datuk Nenek Moyang kami. Takkanlah mereka mengatakan, takkanlah apa yang dilakukan oleh Datuk Nenek Moyang kami, yang mana sudah menjadi tradisi itu adalah satu perkara yang sesat. Nah, mereka tidak ingin, tidak dapat menerima hakikat perkara ini. Ha, melakukan sesuatu perkara tanpa mengetahui usul eh, perkara tersebut. Eh. Dan Allah Ta'ala mengatakan sudah berapa banyak generasi yang beginilah alasan mereka di dalam mencirikan Allah Subhanahu Wa Taala. Namun apabila datang Rasul memberikan peringatan kepada mereka, mereka mendustakan Rasul ini. Nah, kemudian lihatlah di akhir kisah mereka ini apakah yang berlaku Allah Taala mengatakan dalam surah ini fantaqamna minhum maka kami akan balas mereka itu kami akan mengazabkan mereka itu kami akan memberikan kepada mereka itu azab yang pedih berdasarkan apa yang mereka lakukan dan Allah Taala juga menambahkan lagi fanzur kaifa kana aqibatul maka lihatlah akhir ini kepada kita Kerana kita orang yang mengambil iktibar sekarang ini. Fanzur kaifakana aqibatul mukaththib. Maka dehalkah bagaimanakah azab bagaimanakah pengakhiran orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Inilah mereka mereka ini ha? satu kaum yang dihancurkan dengan suatu suara halilintar satu suara pekikan yang mematikan satu kaum dimatikan dengan ribut satu kaum dibalikkan bumi satu kaum dihancurkan ditelan bumi dan seumpamanya dan banyak lagi kisah-kisah yang disebutkan dalam Al-Quran menunjukkan kepada kita tidak akan berjaya orang yang eh, tidak submit kepada Allah Subhanahu wa taala orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala Allah yang mendustakan ayat-ayat yang ada dalam Al-Quran orang yang mengatakan Al-Quran ini sudah tidak relevan ini hanyalah kisah-kisah uh, eh, dongeng yang uh, sekarang ni kita tak boleh nak terima kita pada zaman yang moden ini uh, tidak lagi berpegang kepada perkara-perkara kuno perkara-perkara mistik mitos dan seumpama yang terkandung dalam Al-Quran ada sebahagian golongan yang mengatakan begitu maka sesungguhnya orang-orang ini uh, alasan mereka sama seperti alasan umat yang telah dibinasakan pada zaman dahulu. Mudah-mudahan kita dapat mengambil pengajaran iktibar daripada perkongsian ini. Aqulu qawli hadha wa astagfirullah na'azimu alaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.